saya Praza, usahawan hijau Fat Hope Energy. Saya cover kutipan minyak masak terpakai di kawasan Damansara dan Kuala Selangor. Sebelum ni saya buang saja minyak masak, tapi sekarang saya hasilkan sumber pendapatan daripada sisi tersebut. Bulan Ogos lepas, saya berjaya memperolehi sebanyak 4 tan minyak masak terpakai. Saya akan datang ke Subang Depo setiap kali kutipan minyak masak saya telah mencukupi. Subang Depo ni terletak di Kampung Melayu Subang, tapi dekat je dengan Damansara. Tapi jangan risau, saya akan datang ke premis anda untuk membuat kutipan. Anda boleh simpan minyak masak terpakai dalam bekas botol plastik yang kering atau bekas yang tertutup. Bila dah penuh, boleh hubungi saya selaku usahawan hijau dan saya akan membeli dengan harga yang berpatutan. Semua minyak masak terpakai yang kami kutip akan ditukarkan menjadi biodiesel kerana biodiesel mengeluarkan karbon yang sedikit, baik untuk udara. No decrease, no worries. Saya boleh, anda pun boleh.